ke? Suka bi. Suka bi ke miao ni mai jadi. Yang ke lo. Suka bi sokong dia. Suka bi sih mo se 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 sih suka. Wei wei. Kaya ada lagi no. Ah. Pun berjuta. Ada half kilo dah lupa 50. 50 kg makan dia. Asalnya hari. Akui nangau dulu. Akui dong kanga mana noi dengan dalam mana ngajam tu lahiran dulu aje. Akui dong kanga mana. Ini oil lah mana ni aku. Muka angan sih angan ini kan. Muka angan noing ada kan bra. Kan. Aje ngam dia kan. Kan lebih dulu kan dia gaya dek. Muka angan ada lawa di gaya dek lebih noi di. Sama sama dek. Jadi dek. Mui nak jam jam deh lawak deh, hai bukak, hai ni noi muka ngah khateng oya di jam jam ya itu piye, ni kita orang hai bukak. Cawui ni tu, cawui kah ni kau tu yang sini ngapa itu cawui tu, apa hal ni? Sini, sini ni, sini ngah je, paman hong ngah hai ni bukak ni rau malas, mana boleh piye? Nang aku cawui rau ni ni lo. Piye suka. Pasang jam dah lau roy, ngati hai tu nih. Siang hau nih ngah. Siang hau nih kan. Aduh mana, maru yang jauh pak. Siapa ni? Hau nih. Maru tu bukan yami. Maru yami buat siapa hau nih? Amu buat siapa? Amu buat siapa? Yang hau nih ngah. Kau tahu nih, kau sudah kena faham tu yang dia. Aidi ya. Bukan sok lo. Ya, bagi lagi kau tahu nih kita. Ha, bukan sok lo. Kau jadi terlalu ya. Kalau kalau. Kau ini kan tu je. Tapi sila bicara cara kita. Estu, estu. Kaya api ni hana hangu. Maman, buat ni ni maman hangang nak jadi. Kami kudina. Ada ni ada, ni ni ni. Ya, mabuk fatra. Ya, fatra tu. Ya, last last round. Moy lagi oh na hai. Lagi oh hai, moy je lagi ni lagi lagi tu yang ngasih film. Siapa nak baca? Abang ngah. Next next suara berarti ni next suara. Next suara berarti ni bye bye. Patangi. Tangan ringa aje. Yum dana pabunga, pabunga bu tiada hal. Siapa di kalim tu kesanin tu? Jangan. Sama nanti tahu dia nanti terus kaya dia hong dia ham macam dia ham hal ini tu. Jangan. Patang wujud lah, kita ramam ni, nahanu bising tu.